أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muslimin muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Segala puji bagi Allah kerana telah sekali lagi memberikan kita peluang, memberikan kita kesihatan untuk sama-sama mengikuti tazkirah zuhur pada hari ini. Dan mudah-mudahan semoga Allah berkati setiap usaha, setiap waktu yang digunakan oleh muslimin muslimat sekalian dalam memahami, mempelajari tentang maksud yang tersirat di sebalik doa-doa di dalam Al-Quran, insya-Allah. Dan doa yang akan dikongsikan hari ini dipetik daripada surah Ali Imran ayat 147 yang boleh didapati pada muka surat 68. Doanya berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Yang bermaksud, wahai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang melampau dalam urusan kami. Dan tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang yang kafir. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi Allah, ayat ini merakamkan doa yang sangat penting untuk kita ketahui. Tentang bagaimana Allah menceritakan kepada kita sifat orang-orang yang bersabar, orang-orang yang berjuang dengan penuh kesabaran semasa mereka ini dalam keadaan genting berhadapan dengan musuh Allah Subhanahu wa taala. Tentang apakah yang terbit daripada mulut mereka, yang menggambarkan isi hati mereka, yang menggambarkan perasaan mereka, yang menggambarkan jiwa mereka yang ketika itu berada di dalam peperangan. Maka Allah menyatakan bahawa apa yang sedang mereka lakukan itu sebenarnya adalah sebagai at-tadarru' ila Allah, iaitu menundukkan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan rakaman kata-kata mereka ini, doa-doa yang mereka panjatkan tadi disusun dalam 3 pecahan. Yang pertama, melalui kata-kata mereka, Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, iaitu mereka berdoa kepada Allah agar Allah ampunkan dosa-dosa mereka, sama ada dosa kecil maupun dosa besar. Dan mereka juga memohon agar Allah mengampunkan mereka terhadap segala perbuatan mereka yang melampaui batas, perbuatan yang berlebih-lebihan, yang tidak perlu, yang tidak sepatutnya mereka lakukan. Jadi mereka ini sangat berharap agar Allah mengampunkan mereka.
Dan seterusnya, wathabbit aqdamana. Mereka berdoa, ya Allah, jadikanlah kami golongan yang tetap teguh, golongan yang yang tetap pendirian dalam menentang musuh-musuh Allah. Jangan jadikan kami ini orang-orang yang berpaling tadah. Jangan jadikan kami, ya Allah, orang-orang yang mundur, yang mengundurkan diri, yang melarikan diri daripada medan peperangan ini. Wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, kau jadikanlah kemenangan buat kami. Kau jadikanlah, kau berikanlah kejayaan kepada kami dalam menentang musuh-musuhmu. Berikanlah kemenangan kepada kami dalam menentang musuh-musuh kami. Yang di mana musuh-musuh inilah sebenarnya golongan yang mendustakan Nabi-Nabimu, ya Allah. Yang mereka ini mempersekutukanmu, ya Allah. Yang mereka ini telah sesat dalam kesesatan yang nyata. Jadi muslimin muslimat yang dihormati, mari kita sama-sama kaji doa yang hebat ini. Yang di mana doa ini telah mengumpulkan di dalamnya bentuk keyakinan yang sebenar. Di samping doa ini juga memaparkan tuntutan yang terbaik dalam berdoa. Bila kita lihat Allah merakamkan dalam ayat ini tentang bagaimana orang-orang yang beriman itu, yang berjuang dengan penuh kesabaran itu, ketika melawan musuh untuk menegakkan kalimah Allah, apa yang terkeluar daripada mulut mereka semasa mereka berdoa, yang pertama sekali adalah dengan meminta agar diampunkan segala dosa mereka, agar diberikan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini menunjukkan betapa sucinya hati mereka itu, betapa tingginya tawaduk, betapa tingginya sifat rendah diri mereka terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa mereka ini memandang segala amalan mereka itu sangat hina, sangat kerdil, sangat kecil, walaupun pada hakikatnya pada pandangan Allah ianya sangatlah besar, kan? Jadi inilah hati, inilah perasaan, inilah jiwa hamba-hamba Allah yang mempunyai sifat merendah diri, punyai sifat yang perlu ada pada setiap orang yang mendakwa diri mereka beriman. Baik, dan seterusnya kita lihat bagaimana mereka juga minta kepada Allah agar diberikan, agar menetapkan kaki mereka, agar mereka ini dimantapkan kedudukan dan posisi mereka menentang musuh-musuh Allah. Kerana apa? Kerana mereka tidak mahu sampai nanti mereka itu berpaling tadah, sampai mereka melarikan diri daripada medan peperangan. Mereka minta kepada Allah agar mereka terus mara dan tidak berpaling ke belakang. Dan seterusnya, mereka meminta kepada Allah agar diberikan kemenangan terhadap orang-orang kafir. Dan itulah sebenarnya matlamat perjuangan dan peperangan itu. Kerana menang terhadap orang kafir, menang terhadap musuh-musuh Allah itu tadi, membawa kepada terselamatnya ummah,
membawa kepada tertegaknya kalimah Allah, membawa kepada sampainya Islam pada kita hari ini. Maka doa ini sebenarnya sudah cukup menggambarkan kepada kita bahawa mereka itu menyedari kemenangan yang hakiki itu datangnya hanyalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak boleh melawan musuh melainkan dengan keizinan Allah. Mereka tidak akan menang melainkan Allah yang izinkan. Jadi sebab itulah ketika mereka meminta kemenangan, ketika mereka mendoakan kemenangan peperangan itu, mereka memulakan doa mereka itu dengan melihat kepada kelemahan diri mereka sendiri. Mereka takut jika ada sesuatu yang boleh menghalang daripada bantuan kemenangan Allah. Ialah kerana boleh sahaja pihak musuh yang yang menang dalam peperangan tersebut, tetapi bukan kerana kehebatan pihak musuh itu. Bahkan mereka takut kalau kekalahan mereka dalam peperangan tersebut berpunca daripada dosa-dosa mereka, berpunca daripada perbuatan kesalahan mereka sebelum itu. Jadi muslimin-muslimat yang dirahmati Allah, sebenarnya doa ini bukan sahaja menceritakan tentang peperangan yang dilalui oleh para nabi ataupun para sahabat rahimahumullah, tetapi ia juga merupakan keadaan yang dihadapi oleh para pejuang agama Allah, sama ada yang dahulu ataupun yang sekarang. Maka dengan sebab itulah kita sebagai hamba Allah, kita sebagai insan yang juga membawa dan menyampaikan agama Allah, perlu mengambil pengajaran daripada doa dan ayat ini, agar kita tahu apakah yang patut kita minta. Kita tahu apa yang perlu kita doakan ketika kita berada dalam keadaan yang sukar ataupun dalam situasi tertentu. Saya akhiri tazkirah hari ini dengan memberikan jawapan Allah, dengan memberikan balasan Allah kepada doa-doa yang dipanjatkan mereka tadi. Baik, Allah berfirman dalam ayat berikutnya, iaitu ayat 148, yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Maka Allah memberi mereka pahala di dunia yang berbentuk pertolongan, kemenangan, puji-pujian dan sebagainya, dan juga pahala yang baik di akhirat. Dan Allah mencintai orang-orang yang melakukan kebaikan. Jadi kita lihat di sini, Allah telah menjanjikan kepada mereka itu yang telah benar-benar merendahkan diri mereka terhadap Allah, meminta keampunan daripada Allah, meminta agar diberikan kemenangan, meminta agar tidak sampai mereka itu merasa untuk berpaling tadah daripada
peperangan itu. Yang benar-benar ikhlaslah terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah menjanjikan tidak hanya balasan di dunia, tetapi sebaik-baik balasan di akhirat. Dan ini menunjukkan bahawa balasan pahala di akhirat itu adalah lebih baik daripada balasan Allah di dunia. Maka muslimin-muslimat yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam golongan orang-orang yang bersifat merendah diri kepada Allah, seperti mana tawaduknya para nabi dan para sahabat dalam kisah tadi. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.